Situasi hari ini khususnya, Ustazah menyeru, mengajak semua sekali untuk tolong yang keluar di lisan kita. Bab kata Nabi SAW, Allah bagi nikmat besar pada kita, boleh bercakap, boleh berbicara. Gunakan sebaik-baiknya, Masya Allah, sebelum Allah stop kita daripada boleh berbicara. Tengok betapa Nabi SAW telah mengajarkan kepada kita awal, lama lagi dah dulu. Kan gunakan nikmat kita ketika lapang ini sebelum datangnya waktu susah. Ustazah tergambar saat kita hari ini mencaci maki, mengeji keputusan mufti dan sebagainya, yang kita kena kunci diri kita, tak boleh keluar, hatta surau dan masjid kita tak boleh datangi. Mari kita bermuhasabah ketika kita dilapangkan oleh Allah dulu, di mana kita berada tak di dalam masjid, kita bersabar tak memujuk lelaki-lelaki kita untuk datang ke saf-saf solat berjemaah. Hari ni tak payah muslimat dirahmati Allah, dikunci oleh orang masjid. Allah yang telah mengunci sendiri dengan mendatangkan makhluk yang sekecil itu yang kita tak nampak. Tetapi muslimat dirahmati Allah, baru 3 hari kita rasa dah Masya Allah, hari ni Jumaat, masjid surau tidak diimarahkan. Muslimat dirahmati Allah, ia mungkin bermula daripada khilaf, kesilapan diri kita sendiri. Marilah Masya Allah, sementara lisan kita boleh berkata-kata ini, kita membaca apa saja komen-komen netizen yang dalam media sosial kita, tolong jangan kita raikan dengan caci maki dan keji. Hanya keluar di lisan kita yang baik-baik. Kata Nabi SAW, gunakan lidah ini untuk bercakap yang baik semata-mata. Kalau tak mampu bercakap yang baik, Masya Allah, kita gunakan ia untuk zip mulut dan diam. Kenapa kita kata susah nak bercakap yang baik? Saya bukan penceramah, saya bukan pendakwah, saya nak isi apa yang baik-baik, Ustazah. Masya Allah, kita buka Al-Quran yang ada di dalamnya 114 surah, 30 juzuk, semua kalamullah, kata-kata yang baik. So baca lagi, baca lagi, baca lagi kan. Ustazah memang kempen habis surah Al-Kahfi sejak Ustazah mula menceburkan diri dalam bidang dakwah 20 tahun sudah, Alhamdulillah. Apa itu? Pada awalnya dulu Ustazah ceritakan, daripada kecil memang Ustazah nampak di mata bapa Ustazah suka malam Jumaat duduk atas katil baca surah Al-Kahfi. Ustazah duduk tepi katil macam tu, terkebil-kebil. Kenapa asyik baca surah ni saja? Kita macam selalu dengar, kita naik, macam kita naik hafal kan. Kenapa? Bapa Ustazah bukan alim ulama, tapi simple dia jawab, baca je surah Al-Kahfi malam Jumaat, hari Jumaat. Dia kata, kau nak apa pun sebut dalam hati, nanti semuanya Allah bagi. Masya Allah, kita dengar kan, anak-anak ni kalau ibunya, ayahnya selalu cakap yang baiklah yang akan masuk dalam mindanya. Apa je ke Pak kita boleh minta? Minta apa saja. Maka bila kita dah belajar, rupanya hadis Nabi SAW, mungkin sebagai seorang bapa tak mampu untuk membaca kitab-kitab hadis yang muktabar, dia bukan seorang alim, tapi Masya Allah, ayah itu mampu menghantar kita ke sekolah-sekolah yang bertemu dengan alim ulama. Ustazah jumpa, Masya Allah, ternyata Al-Kahfi ini kalau kita bacakan Jumaat ini sampai Jumaat akan datang, mudah-mudahan terhindar kita daripada melakukan dosa, kerana dosa-dosa kita diampun saat itu. Dan maksud pengampunan dosa ini, mudah-mudahan hati ini dipimpin oleh Allah yang kita minta petunjuk, hidayah, taufik tu, Allah pimpin supaya tidak terlibat, terjebak dengan dosa-dosa besar. Insya Allah. Baca, amalkan. Kemudian bila disebutkan oleh Nabi SAW rahmat ini satu cahaya daripada ubun-ubun sampai tembus ke telapak kaki. Jadi rahmat ni apa ya? Rahmat ni adalah kita baca surah Al-Kahfi Jumaat ke Jumaat. Bayangkan cahaya itu yang menembusi daripada ubun-ubun telapak kaki. Ada yang kata daripada telapak kaki sampai ke ubun-ubun. Subhanallah, saat tubuh kita disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada hujung kepala sampai hujung kaki ditembusi rahmat cahaya oleh Allah, kita dapat gambarkan, tak dapat bayangkan, tak seolah-olah jasad kita ini ada pagar, dipagari oleh surah Al-Kahfi selama 1 minggu, selama kita membaca Al-Kahfi itu. Masya Allah. Jadi kenapa kita takut dengan semua benda? Kita
takut dengan semua benda. Kenapa? Kita sudah ada pagar Al-Kahfi. Namun bila kita pun seorang penekun Al-Kahfi, tiap Jumaat tak tinggal Al-Kahfi, takkan kita kata, aku tak nak ikutlah apa yang KKM arahkan ni. Aku dah ada pendinding, perisai. Aku dah dipagar oleh surah Al-Kahfi. Muslimat dirahmati Allah, hidup ini, bak kata Ustazah baru-baru ni dalam TV Al-Hijrah, kalau tanya dapat dalil dari mana, Ustazah sebut daripada zaman sekolah dulu. Apakah itu dalilnya? Kita dalam beragama perlu U-I-T, duit. Siapa tak nak duit? Semua orang nak duit. Tapi dulu kita faham masa zaman kecil-kecil lagi, D itu doa. Doa ni jangan letak paling kemudian. Nak start apa je, niat yang baik-baik. Innamal a'malu binniyat. Niat itu kan bermaksudnya di dalamnya bila kita niat nak apa ya, kita iringkan dengan doa. So doa ni duduk di atas, jangan duduk pengakhiran. Kita selalu kata doa je lah. Yang paling penting doa je lah, seolah-olah doa tu yang last sekali lah. Duit, maknanya D dimulakan dengan D itu adalah doa. U itu usaha. Kita berdoa, kita berusaha untuk cantikkan duit itu ikhtiar. Sama je lah sebenarnya usaha dan ikhtiar. Kemudian barulah kita bertawakal.